yang bertiga itu kau pulih tadi tu. Tak ada lagi. Di tak perform. Tak ada cuangin. Siapa podium eh? Siapa podium? Podium. Okey. Itu podium. Mana motor podium? Mana motor podium? Motor podium. Dia tukar tu singkret ni. Harus dia kawan dia tak boleh. Panas tinggi tu. Tak apa-apa dia. Oh, rim kecil ni. Fall.